Quảng ra hình cả kỹ xanh bạc mạc bì. Nó sư làm đô, à cũng đoàn là gấm mộ. Sắc bò sạc kêu ấm tí. Mặt ta cú tính nghe củ bà khéo. Tú là mà tên cô ghét tuổi. Anu Pak Mak, kamu kita ni ada saya buat lah. Sat. Weh Pak Mak, buat buat buat. Tunggu. Sejauh ni Pak Mak mesti tengok gerak ni. Habis cek. Mak hujah. Kita berkong. Tung lo kopi. Pak. Oh, maha dua ni mengyuk lah. Kami nak suruh Pak Mak atau kat rumah Pak Su lah. Pak Su mana? Pak Su keluluk tu. Oh. Mau tunggu sak, Pak Mak lagi kemah bagi lah. Nah. Tak, nak bagi aku nak tu. Eh, sak bagi Pak Mak nak tu. Nak. Kesok belakai. Sakit pinggang aku. Aku dah duduk tak bersih. Duduk dia lah sak. Locor tu kan duduk gaya ke bukit tu kok. Bahai, apa tu orang bisa lain tengok ada orang ke tak? Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum. Sat nak tengok kan lah kereta tu ada tak? Gini tengok cepat. Ya, Pak Su duk buat tap lama kat belakang ni. Saja Pak Su duk tengok pokok nyo ni. Tanas peloto duk besar ni. Beli banas pak tu ada. Cakap pandai budak ni muih semua. Saja muih berakhir dengan Pak Mak duk depan. Dia tarik sana. Hai, di mana budak bedau ni senyak ti? Nu dah mari nu. Hai, Pak Su. Lama tak jumpa Pak Mak. Pergi mana? Tak main kot Neng. Mama ini ada apa? Kami mahu cari madu kulok ni. Oh, ada ajak aku tu. Kita buat di kebong. Mari cari rumah Pak Su. Ha, ada. Mana nak apa-apa tau, Sa'i, Mek. Dia lah, Mek. Mana ada tu, mari. Hai, berani mu mari nak Mek apa-apa tau? Dua jadilah. Mu dah berdua? Satu. Botol. Hah? Satu botol. Botol? Mulai Pak Mak pun ambil botol. Tak, tak tunggu dah pergi deh. Oi, kena ke Pak Su buka ke kata tu? Haa, mau nak apa botol? Oi, nak apa? Ini nak asal ni? Haa. Nak asal lagu mana nak minum aku ni? Macam mana tu? Oh, tak nampak. Kak mulai ni. Oi, sebenarnya tu ni mic tak buah lu tu. Window tak apa. Ni window nak sah. Tengok tak. Tengok luar hit. Rasa guna. Tu sedap ya, Mak. Mu bukan nak sah. Tengok luar hit. Rasa guna. Masa sikit lah. Masa sikit. Oh, boleh tu. Mak nak rasa ke tak nak rasa ke ni? Layam pala berakhir. Kira jadi lama kok kuda botol.
Tu Pak Mak nak apa tu? Baik lah, habis dua ni bedus betul ke betul? Ni madu kelulu asli kan ni? Haa lah, kalau mau itu dia semua pun tak ke darah eh. Patuh ke? Haa lah. Kalau lah gotong ni kot ke bawah. Mari lah kot Pak Mak satu. Kot betul satu. Lepas tu ni Pak Su nak kira lagu mana ni? Botol 20. Aku pun sebotol lah. Hek ni masuk pukul 5.5. Aku pun malah pada dia lah masuk pukul 5.5. Mua betul? Sama. Oh, tak apalah, set aku tulis pukul 5.5. Tahu mah tak mau pergi tengok saya ni bukan? Tak apalah Pak Su. Saya pergi, keluluk, kejut dengan muka kami. Luar tak klik-klik. Jom, guys.